Selamat pagi tuan, tapi umat. Selamat pagi tuan. Apa awak buat kat sini sebenarnya? Untuk memastikan semua sudah 2 dos dan untuk memastikan suhu yang rendah. Suhu lah cik suhu. So, cerita dia sekarang ni, kita orang terpaksa check lah untuk dua-dua saja boleh masuk permis perniagaan lah. So, ni kerja masih lah. Ni memang arahan daripada Petronas ke ataupun daripada kerajaan ni? Daripada kerajaan. So, memang bukan suka-suka lah buat? Bukan. Ni memang diwajibkan. Cuba explain. Kadang-kadang orang tak faham. Kadang-kadang orang tak faham kerja kita ni bukan nak memang nak tahankan orang kan. Ya. Ha, tapi ini atas arahan kerajaan. Arahan kerajaan. Ha, tolonglah kita sama-sama kita jaga. Kita jaga kita. Hashtag cakap. Hashtag kita jaga kita. Ha, so janganlah marah saya. Saya menjalankan. Saya hanya menjalankan tugas. Okay. Tunjuk good. Don't forget to my channel. Don't forget to subscribe. Don't forget to and subscribe. To my YouTube. To my YouTube. Okey. Macam okey, steady. Abang buat apa tu? Tengah susun air. Ha? Tengah susun air. Banyaknya air. Lama dah kerja ah? Ha. Dah 3 bulan yang tak kerja. Ya. Yeah. Susah ni hidup. Okey. Alhamdulillah, okey ah. Boleh okay. Saya. Pandai eh cakap Semenanjung eh? Lama dah duduk Semenanjung. Dalam 1 tahun lebih ah. 1 tahun lebih. Oh, gila ah. Bang, abang bagi nasihat sikit bang. Pasal SOP ni bang. Saya pun tak pakai mask nak bagi tahu apa benda ni. Tak apalah, awak pun tengah kerja. Tolong jaga SOP je lah, jaga perjarakan semua. Yang pasal dua dos ni, macam mana ni? Dua dos apa eh? Oh, yang vaksin tu eh? Tolong cepatkan lah semua tu. Ya, kalau nak masuk permis perniagaan mesti dua dos. Cakap. Kalau nak masuk permis perniagaan tu mesti dua dos. Jangan nak. Apa nak maki-maki ke, maki hamun apa semua. Dia kena tak, dua dos. Tak dua dos tak boleh masuk. Nah, hashtag apa tadi? Hashtag apa? Hashtag kita jaga kita. Tiba. Okey, tiba kan? Thumbs up, thumbs up. Macam mana? Like that. Kita makan laksa Sarawak. Mereka masak. Aku tak rakam pun. Nice. Nama tak bilok.